Ada tak kaedah nak menteramkan ayam ni Haji? Tangan tu apa ni jarang pegang ayam pun. Macam <laughs> saya dah biasa <laughs> ayam dah terus senyap <laughs> dia. <laughs> lah. Biasanya betul, saya pegang betul. di bahagian tengkuk lah. Aa. Bagi dia tenang sebab sini ada satu kelenjar. Okay. Kita boleh tenangkan dia lah. Saya cuba pegang. Bismillahirrahmanirrahim. Tenangkan dia. Eh betul lagi. <laughs> <yajit. laughs> Assalamualaikum dan hai kepada semua penonton Destiny TV. Hari ini saya berada di Ladang Delima Emas, ladang ayam organik, kami ingin membawa anda melawat ke ladang organik. Jom kita pergi. Haji, apa khabar? Oh, baik, Haji baik. dah ada kat sini. <laughs> apa khabar, Haji? Baik, baik, Inilah orangnya. Haji, boleh perkenalkan nama, jawatan dan apa tugasan sebenar Haji di Ladang Delima Emas ini? Okey, nama penuh saya Abdul Nasir bin Muhammad. Okey. Uh, bertugas sebagai Head of Farming di Ladang Ayam Delima Emas. Tugas utama adalah uh, mengurus segala input yang ada di sini termasuk dari segi infra, dari segi ayam dari segi kebajikan pekerja dan juga menghasilkan ayam organik yang trusted maksudnya yang halal dan toyiban untuk pengguna di seluruh Malaysia Masya Allah saya nak tahulah sebuah sedikit tentang Haji kan Haji dah berapa tahun berpengalaman dalam bidang menternak ayam ni pengalaman secara keseluruhannya jumlah tahun tu lebih kurang 32 tahun oh 30 tahun okay, 30, 30 tahun eh okay. bermula daripada habis belajar di UPM dalam bidang sains haiwan dan Juga pengurusan ternakan, terus uh, terlibat dalam pengurusan ayam breeder dan sehingga hari ini telah melalui semua proses lah daripada breeder, hatchery, broiler, proses siplan dan juga feed mill. Saya ada satu ayat uh, broiler saya kurang faham. Apa boleh benda... Broiler Perlukan, tu fit? maksudnya ayam pedaging. Kalau induk breeder, uh, induk breeder, pusat penetasan hatchery, uh -uh. broiler ayam pedaging, proses simpan kilang pun proses feed meal adalah feed meal lah kilang mengeluarkan dedak ayam. Haji, uh, nak tahu kan uh, sejak bila uh, delima emas ni uh, ditubuhkan? Delima emas wujud dalam tahun 2015. Tapi uh, dibangunkan dalam masa 2 tahun untuk membangunkan ladang ini dan uh, intake pertama pada tahun 2017 Alhamdulillah yeah. Kenapa ayam organik berbanding ayam daging biasa? Ayam organik ada satu ciri yang sangat istimewa yeah. Yang pertama, bila kita sebut organik bebas daripada sebarang penggunaan antibiotik okay. dan juga sebarang bahan yang terlarang In fact, dalam uh, penggunaan makanan ayam kita menggunakan bahan-bahan yang uh, organik Herba, contohnya macam turmeric Arabic gam dan sebagainya. Kita mengadakan ini semua atas kesedaran, kesedaran untuk mewujudkan makanan yang sihat bagi pengguna di Malaysia, amnya khususnya bagi umat Islam. Oh, kesedaran. Masya Allah. Haji, hmm. macam ayam organik kan versus ayam daging biasa kan? Adakah tumbusan, uh, pembesaran ayam itu sama ataupun hmm. lain? Lebih kurang sama. -hmm. -hmm. Tapi ayam organik ni perlukan lebih tumpuan sebab mudah terdedah kepada jangkitan penyakit risiko daripada patogen luar jadi tumpuan ni mesti lebih daripada ayam biasa sebab ayam biasa Apabila -apa berlaku masalah yang kita nyatakan tadi, kita boleh introduce antibiotik dalam sistem untuk uh, short term overcome. Mm -hmm. Tapi dari segi ayam menggoreng kita tidak akan mempraktikkan sebegitu rupa. Jadi tumpuan tu mesti lebih. Saya kagum aji sebab dari perbualan per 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 kita ni mm -hmm. saya nampak penjagaannya lebih. Dah tentu kosnya agak tinggi kan, haji, kan Yeah. berbanding yang biasa. Boleh Haji beri perbandingan? Dari segi kos biasanya uh, perbezaan yang ketara dari segi penggunaan dedak lah. sebab uh, dalam uh, bidang komersial kita senang dapat bekalan untuk antibiotik. Tapi dalam penggunaan penghasilan dedak uh, makanan organik ni agak susah untuk dapat bahan-bahan yang tertentu dan harga pun agak mahal sebab permintaannya kurang. Jadi dari segi kos tu agak berbeza kalau komersial, kosnya lebih kurang dalam RM7 untuk menghasilkan 1 kilo. Dalam ayam organik ini lebih sam boleh sampai kepada RM9 satu kilo. Bergantung kepada uh, harga raw semasa di waktu kita beli produk tu. Pada pendapat Haji lah, daripada dulu hingga sekarang kan ayam daging biasa versus ayam organik ni apa yang Haji boleh sarankan kepada penonton? Yang mana lebih elok lah untuk kita consume? Okey, dari sudut pengalaman lah. Tiada masalah untuk mengambil ayam yang uh, available di market, hmm. tapi kita kena lebih berhati-hati supaya makanan yang kita makan tu tidak memudaratkan kita balik. Tetapi dari segi penggunaan ayam organik, contohnya yang dikeluarkan oleh Delima Mas, memang kita boleh make sure segala unsur-unsur yang terlarang yang tidak boleh dipakai kita tidak memperhatikan direbani. Dan sudah tentunya pulangan ataupun hasil yang lebih baik kepada kualiti kehidupan kita akan lebih baik berbanding dengan ayam komersial. Jika kita ambil uh, apa ni uh, ayam yang berstatus organik memang tiada antibiotik dalam sistem dan dalam masa yang sama kita dapat mengurangkan masalah-masalah yang sampingan contohnya macam eczema, alergik kepada antibiotik tertentu dalam sistem jadi secara tidak langsung kita menjimatkan kos perubatan sama ada untuk diri kita dan generasi kita yang akan datang. Haji saya tak sabar dah nak masuk ke dalam berjumpa dengan ayam. So adakah langkah-langkah keselamatan yang saya perlu lalui sebelum saya datang jumpa dengan ayam? Okey. Sudah tentu ada. <laughs> Sebab dia uh, ayam organik mempunyai status organik yang sangat terdedah kepada penyakit. Jadi kita kena tukar baju, pakai lab coat pakai book yang kita sediakan hmm. pakai PPE lah kita senang ceritanya okay. topi ataupun handnet atau mask dan sebagainya hmm. untuk uh, menghindarkan kita bawa masuk pathogen luar masuk ke dalam hmm. Ha, hmm. jadi Faham. dia tak terkecuali sesiapa pun yang nak masuk kena patuhi SOP yang SOP kita tetapkan iaitu... okey Haji saya tak sabar nak tengok ayam daripada sekecil-kecil ayam sehinggalah dia besar dan mendapat status ayam organik. Apa lagi jom Haji. Boleh kita pergi dalam masuk? Jom Silakan, Haji. Silakan jom. Jom. Okey Haji, baju dah sampai dah. Yang satu saya nak pakai ni Haji. Okey, pertama kita pakai baju. Uh -huh. Haji, baju ni memang dah dicuci hari-hari ke? Setiap kali selepas digunakan kita cuci. dicuci. Uh -huh. uh, dan juga kita gunakan deterjen lah untuk membasmi uh -huh. kuman uh -huh. baju tu. Oh, ya, oh, jadi okay, kita okay. keringkan dan kita ready untuk pemakaian seterusnya. Lah. Okey, jadi saya pakai baju dan uh, apa lagi yang saya perlu pakai, DJ? Okey. Boot, boot. Okey. Okay. Alright. Uh, mask. Okey. Mask, helmet. Uh, helmet. Uh, uh, juga hand glove lah jika hand glove. perlu. Okey. Okey, okay, saya pakai itu. Saya buka kasut dulu. Pakai hand glove. Boots. pakai batang baju macam doktor lah nak pergi, saintis nak pergi bedah mayat begini atau begini? mana-mana mana-mana boleh begini boleh ya? depan atau belakang okey ini nanti kita pakai dan kita standbykan handglove handglove yang begini seterusnya apa yang kita nak buat dan ke mana kita nak pergi? jadi bila dah selesai segalanya you check betul ke? ya dah okey ni dah dah, check tau nak masuk tau jadi kita akan terus ke female okey Jom Haji, mari kita pergi. Okay, sure. Okay, Haji. Uh, ni kilangnya Haji eh. Baik. Okey, Haji. Uh, apa yang kita nak buat seterusnya Haji? Sekarang proses yang kedua kita akan masuk ke kilang, kilang ha -ha. pembuatan makanan ayam bagi Delima Mas. Makanan ayam makanan buat sendiri? makanan organik ya. Oh. Kalau uh, di luar sana kita boleh beli makanan yang komersial, uh -huh. maksudnya pengeluar-pengeluar yang ada. Uh -huh. Tapi kualiti organik tak tak dibuat di luar. Jadi kita terpaksa menggunakan feed mix sendiri untuk bagi ayam organik Delima makan. Jom aje kita masuk dalam. Okay. Apa yang perlu kita buat aje? Seterusnya. Haji sekarang kita dah sampai dah dekat tempat depan ni. De, apa nama ni Haji? yang saya tahu jagung aje. Kita dah sampai di tempat pertama uh, kilang pemprosesan makanan ayam bagi delima. Okey. Kita dikategorikan sebagai semi auto. Hmm. -mm. Jadi uh, tempat di hadapan saya inilah di mana jagung dan soya dicampur bersama-sama sebagai uh, proses yang pertama untuk menghancurkan jagung dan soya. Oh yang warna coklat ni soya yeah, rupanya ya. Yeah. Ha, Boleh yeah. saya campur sini ya? Yeah? Ya yeah, ya yeah. Oh macam Ada ni Ada ratio okay. ratio-ratio yang tertentu lah yang dah kita tetapkan Jadi okay. tugas uh, pekerja di kawasan ni Just uh, ikut arahan dan follow guideline yang kita dah sediakan Dah selesai dicampur bersama Kita akan meneruskan ke proses yang kedua uh -huh. Di mana jagung dan soya tadi dihancurkan di dalam hammer mill ni Dia akan memastikan uh, bentuk yang lebih define, lebih hancur Okey. Jadi akan jatuh ke dalam bahagian ni ok dan dalam masa yang sama kita akan mencampurkan uh, premix untuk tidak grower lah grower primer ataupun grower pellet jadi dalam premix ni mengandungi aditif yang kita dah kena pasti berusaha organik untuk ayam contoh turmeric mm -mm. contohnya rabbit gum okay. ada dua tiga lagi komponen lain lah mm -mm. dan masa yang sama kita juga mencampurkan CGM corn gluten meal ni ke dalam uh, ruang yang sama jadi untuk dihantar ke mixer yang pertama untuk di, diadunkan dengan lebih Baguslah bentuknya yang lebih sebati Boleh saya tuang ke sana? Boleh, boleh. Okey, saya tuang ke sana je Pakai tangan je Ya yeah. Kan, kan? yeah. Bismillah Oh, nampak nak nanti ayam ni makan jadi ayam gani yang ni? Yang ni korn gutul mi Masuk juga satu yeah, kian, masuk eh. ke. saya masukkan tunjuk kepada mereka Bismillah Wah, Ji, best lah pengalaman ni Ji Terima kasih lah share dengan kami uh, Macam mana proses pembuatan uh, makanan dedak ayam untuk menjadikan ayam tu seekor ayam organik. Selepas selesai waktu lebih minit akan dihantar ke mixer yang kedua. Kita panggil twin screw mixer ni uh -huh. untuk mencampurkan CPO, crude palm oil, sodium dan juga air. Haji, apa tu CPO? CPO ni adalah crude palm oil. Uh -huh. maknanya minyak sawit mentah. Minyak sawit ni minyak eh? sawit mentah. Okey. dicampurkan bersama dalam jagung dan soya dan juga aditif lain tadi. Uh, fungsinya untuk menghasilkan aroma yang baik mm -hmm. untuk maksudnya Uh, menggalakkan ayam tu makan dengan lebih banyak. Selepas dah diadun dengan sebati dalam mixer yang kedua ni, mm. produk tadi akan keluar ke sini uh -huh. sebelum diseduk masuk ke atas uh, main tank sana uh -huh. untuk penyimpanan sebelum melalui proses penstiman dedak tadi. Kita menggunakan heater di sana. Okey. Untuk uh, menggunakan temperature 150 darjah Celsius. Oh panas. Ya, yeah. supaya dedak yang dihasilkan tadi lembut dan dapat dibentuk mengikut acuan yang kita okay. perlu. Okey. Dalam masa yang sama, steam tadi akan bertindak sebagai ejen pembasmi kuman, mematikan petogen-petogen yang sesuai dimatikan lah. Faham. Ya. Yeah. Adakah ini proses yang terakhir ataupun ada lain proses lagi? Ada lagi. Selepas proses persteaman, akan masuk ke dalam mall untuk dibentuk bentuk dedak tadi uh -huh. dan akan ditransfer ke atas sana melalui conveyor. Okey. Untuk disimpan di tangki sebelum disejukkan Maksudnya, ni tempat supaya temperature tadi daripada 150 degree degree dapat distabilkan di sini sebelum diayak menggunakan segregator ni dan dapat membentuk uh, dedak yang kita nak sama ada crumble ataupun pellet selepas dah selesai dia akan dihantar ke tangki di sebelah sana pula untuk tujuan uh, packing lah untuk packaging ya yeah, packaging Haji, saya nampak mesin jahit ni. Nak <laughs> jahit baju ke apa ni? Okey. Ah, okay. Ni adalah proses terakhir. Okay. Jadi dedak yang dah di ready dimasukkan ke dalam tong tadi mm -mm. daripada mesin crumble ataupun pellet tadi kita akan masukkan dalam jumlah yang tertentu mm -mm. sebelum disesuaikan untuk packing sini. Packing mm -mm. sini kita timbang secara auto tapi jahit secara manual lah. Dan seterusnya kita susun di atas pallet sebelum disimpan ke dalam stor mm -mm. dan seterusnya dihantar ke gudang. Haji saya nampak kan untuk buat ayam delima emas pun Cantik sangat kan. Ini makanan ni buat untuk dijual juga ke sebab cantik sangat ni? Buat masa ni kita tak uh, bercadang untuk menjual lagi, dalam proses lah sebenarnya. Uh, uh. Untuk mendapat pattern right dan sebagainya, dapat ujian makmal terlebih dahulu. Tetapi dalam masa yang sama, cantik ni sebenarnya sebagai satu motivasi lah kepada kita. Wah uh. tu dia, bukan mudah kan nak ternak <laughs> ayam organik kan. Seterusnya ke mana kita pergi je? Sekarang ni kita tengok macam mana air diproses untuk ayam organik minum. Okey, jom kita pergi buat air minuman ayam. Panas kat luar je. Tutup. <laughs> <laughs> kat mana kita berada ni sekarang ni? Sekarang ni kita berada di tempat di mana poin uh, air bawah tanah disedut ataupun kita panggil tube well point lah dalam kedalaman 100 kaki lebih kurang. Jadi air ini disalurkan ke tangki simpanan kita sebelum diproses. Jadi selepas ni kita akan ke sana. Untuk apa tu? Air tu dia akan diproses untuk dibagi ayam minum. Oh, ayam minum pakai air ni. Ya, yeah, air tube well. Oh, okey, okey. Bukan air paip biasa eh? Bukan. Ayam organik a tiada masalah pakai air kerajaan ataupun air boring. Okay. Well, tapi kalau pakai air kerajaan, kita kena nyahkan dulu klorin daripada air tersebut. Okey. Jadi bila guna air yang diboring ni dapat pH lebih kurang 7.5. Jadi sangat sesuai untuk diproses bagi ayam minum. Okey, jom kita pergi ke tempat hana lagi eh. Ya, jom. Alright, jom mana kita berada ini? sekarang kita berada di tempat di mana air disimpan sebelum diproses jadi daripada tube well tadi yang kita tengok betul air dihantar ke tangki yang kita tengok di belakang saya ni uh -huh. sebagai air mentah uh. jadi air ni akan dihantar ke treatment room dan dihantar balik ke sebelah kanan saya Sebagai uh, drinking water lah Daripada sini baru dihantar ke reban Ada sebab tertentu dan berapa lama disimpan? Biasanya kita sentiasa pastikan ada stok air Okay, okay. Uh, Dalam masa yang sama kita nak kalau ada sedimentation Ataupun keladak-keladak tu dia turun ke bawah Pemendapan. mendapan uh, Untuk okay. mendapan tu turun ke bawah dan juga Air yang betul-betul sesuai yang bersih di diproses Faham hmm. Lepas tu dia akan pergi sini dan disimpan. Ya, jangka masa simpanan tu tak ada tempoh tertentu. Biasanya kita pastikan cukup saja. Baik. Jom Haji nak bawa saya ke mana lepas ni? Selepas ni kita ke treatment room. Okey, jom kita pergi ke treatment room. Okay, jom ni. Mari. <coughs> nampak kat belakang tu dah macam makmal. Aku ni ni water treatment room kan. Adik terangkan ni. Adi? Kalau ayam komersial yang dibeli dari luar, ada menggunakan proses penapisan air yang biasa saja ataupun hmm. terus digunakan daripada sumbernya terus. Dalam kes Delima, kita bangunkan water treatment room. Jadi kita rawat dulu ayam, air yang disedut daripada bawah tanah tadi, baru kita distribute ke reban untuk ayam tu minum. Untuk memastikan ayam tu mendapat air berkualiti dan sesuai untuk tumbesaran ni sekarang ni manusia boleh minum lah Haji boleh minum boleh oh nampak tu manusia pun boleh minum jadi ayam dari memas ni saya memang tak sabarlah nak pergi apa step seterusnya kan Haji kita nak masuk dalam untuk Haji terangkan apa prosesnya jom Haji Haji saya tak sabar nak tengok ayam tapi sebelum nak tengok ayam ayam dah makan Haji kata ayam kena bagi minum So Haji terangkan proses uh, untuk menghasilkan minuman ayam tu Haji ok daripada air mentah tu air raw uh -huh. yang kita simpan uh -huh. tadi dia akan melalui dua proses utama proses yang pertama kita menapis proses yang kedua kita perkayakan enrichment maksudnya kita kayakan hmm. balik unsur-unsur dalam air, dalam air tadi dia akan masuk ke sini ni sebagai pre-treatment uh, storage tank lah hmm. proses yang kedua dia akan melalui uh, multimedia multi manganese crystal filter ni. Jadi dalam ni setiap kompakmen ni ada bahan, bahan yang yang penting yang khas untuk bahagian tersebut untuk menapis maksudnya ada filter buang unsur-unsur yang tak sesuai bagi ayam. Yang pertama melalui manganese filter, yang kedua akan melalui impregnated carbon filter. Okey. Okey, yang ketiga ni uh, polystyrene filter ataupun ion exchange di mana ion-ion di, di ada proses pertukaran tertentu lah dalam ni. Okey. Okay. Dan seterusnya melalui filter lain millipore filter, precision filter dan disimpan di sini sebagai clean water. Dalam masa yang sama clean water ni kita akan inject masuk O3 sebagai ejen oksida ataupun ejen untuk membasmi kuman di dalam air itu. Proses yang kedua, kita panggil redox ABC ini, kita kayakan balik unsur-unsur dalam air itu sebelum di distribute melalui proses tertentu, redox A, redox B, redox C dan seterusnya yang terakhir di sini. Mm uh -huh. Ah, ha, bioplasma energy water ni disimpan di sini. Haji saya nampak ada sterilizer sunray tu okay. apa okay. tu? Sebelum kita hantar ke storage tank, uh -huh. Kita lalukan dia di bawah uh, UV UV radiation ni eh? Oh, oh, uh, okey Sebagai okay. satu langkah Terakhir pencegahan kita Untuk basmi kuman Selain daripada O3 tadi Jadi, maknanya Kita pastikan betul-betul uh, Air itu Bebas daripada patogen Untuk ayam minum Terima kasih, Haji Penerangan yang sangat best lah. So, seterusnya Kita nak ke mana pula, Haji? Kita terus tengok ayam Oh, saya depan. tak sabar Nak tengok ayam, Haji <laughs> <laughs> Saya tak sabar Jom, Haji, kita pergi Okey, Haji, jom okay. ke mana kita nak pergi sekarang ni? Okay. proses seterusnya kita akan masuk ke gerban uh -huh. sebelum masuk ke kita kena melalui pintu masuk utama okay, ada dua bahagian kat sini yang kita tengok okay. yang pertama untuk kenderaan okay. dia ada disinfektan uh -huh. dan juga ada sprayer ini kita manually uh, design lah maksudnya bila lori masuk kita kena on manual selama 2 hingga 3 minit Tujuan dia untuk basmi kuman di outer layer pada tayar dan juga kenderaan tadi. Untuk manusia, pekerja dan juga staff mm -hmm. melalui ozone room. Konsep yang sama dengan treatment room tadi, kita on pakai O3. Jadi dia akan disinfect outer layer tangan kita dan baju kita selama 2 minit baru kita masuk ke dalam sebagai satu langkah pencegahan. Jom Haji, kita tunjuk, tunjuk saya cara yang betul untuk kita saya lah, masuk ke dalam sana kita kena disinfekt tapak kasut kita. Kasut kita. ini air pun ada disinfektan dalam ni. Okey. Okey, yang kedua, kita masuk dalam bilik ni. Okey. Okey. Dan kita on ozone room ni, ozone machine. Ni. Kita set dalam 2 hingga 3 minit. Okey. Jadi uh, pintu ni kena tutup sebenarnya. Jadi kita berada dalam bilik ni selama 2 minit. Okey, kita tutup sekejap. Tutup okay. 2 minit. Haji, oh best anak ayam je, comelnya Haji Berapa ribu <coughs> ayam ada dalam ni Haji? Kapasiti sebenar boleh memuatkan 25 ribu ekor ayam Okey. Dalam kes 5 kali ni, cycle ke 27 ni Kita cuma masukkan 15 ribu Saja, Jadi, uh, ayam yang kita pegang ni, kita tengok ni berumur 7 hari Okey. Berat lebih kurang dalam 180 gram Okey. Baka ataupun origin place nya daripada US lah Dipanggil AA ataupun Abu Acres Arbor Acres Jadi kita dah dapatkan daripada pasaran tempatan Suhu dia ni tak terlalu panas, tak terlalu sejuk Boleh Haji beritahu berapakah suhu dalam Okey, ayam ni perekat pembesarannya akan melalui fasa 2-3 fasa Okey Fasa perindukan Okey Fasa pembesaran dan juga fasa yang sesuai untuk di harvest lah mm -hmm. Jadi dalam fasa perindukan Temperature ataupun suhu yang tertentu diperlukan dia akan menurun mengikut umur ayam. Contoh, Hari pertama masuk kita perlukan lebih kurang 33 darjah Celsius. Makin besar ayam tu mencapai umur minggu, temperature yang diperlukan dalam 30 darjah Celsius saja. Yang inilah 30. Ah, yeah. Jadi okay. dia akan sentiasa berkuranglah mengikut kadar umur ayam tu. Seterusnya ke mana kita akan pergi? Kita pergi ke Kita tengok ayam yang lebih besar di rebang bawah. Itu umur lebih kurang 9 hari. Okey, um... saiz yang berbeza lah. Untuk makluman penonton, ayam yang seminggu besarnya satu tapak tangan. Nanti kita turun kat bawah, kita nak tengok ayam tu besar macam mana. Ayam kat bawah berumur 9 hari. 9 hari. Jom majlis kita pergi. Saya lepaskan dia. Okey. Ah bebas dia. Jom majlis kita pergi. Haji, saya nak pegang ayam. <laughs> Sebab ayam ni saya nampak bulu dia dah mulai macam ni eh. Ya, ini ayam berumur berapa hari ni? 9 hari hari ni. 9 hari. Kat sini rasa sejuk sedikit. Yeah. Saya perasan ada kipas. Selain daripada kipas, dia menunjukkan reban ayam ni guna apa je? Kita ada menggunakan cooling pad. dipanggil evaporative cooling pad. Okey. Tapi belum masa dia lagi lah untuk pakai. Biasanya kita pakai selepas umur 3 minggu. Reason dia, kita tak nak ayam ni terdedah kepada humidity yang tinggi yang boleh membawa petogen masuk menjadikan ayam tu apa ni terdedah kepada cabaran penyakit. Apa penyakit yang biasanya kalau dia terdedah kepada sejukkan sedikit melampau? Biasanya dia ada dua peringkat sistem lah. Satu bahagian bagian apa respiratory tract mm -hmm. bagian, bagian perut ke atas, perut ke atas. dan okay. juga bagian perut ke bawah. Jadi okay. yang banyak bagi kesan yang besar pada apa respiratory tract. Okay. Dipanggil bursal disease, penyakit pernafasan. Yang tu kita paling takut. Jadi kita cuba elakkanlah. Jadi kalau kita tengok ayam ni dalam kondisi yang sihat aja eh. Ya yeah, sihat, sihat. Sihat. Memang sihat yeah. ni dia memang yeah. <laughs> kalau kita tak tengok lah. body conformation, tengok saiz kaki, mm -hmm. tengok uh, stress level pada mata dia ke. Apa tu stress level? Stress level. Dia? Kalau mata dia dia stress, mata dia kuyu, tak bersinar macam tu. Oh. Ha. <laughs> Atau kita boleh tengok pada bulu ni, kom benda ni. Kalau ni, ni, ni. ni. okey lah ni Tapi kalau dia stress dia pucat Ataupun tak ada development Okey <laughs> So itulah tips eh Kalau orang nak belayar ayam kan Okey saya dapat lah Okey Haji sini ni kita ke mana pula Haji Tak sabar dah yang besar Kerubah yang paling tua Umur 13 hari di sebelah 13 hari di sebelah okay. Jom Haji kita bawa saya Saya lepaskan ayam ni Jom Bismillah Okey Sekarang ni ayam ni berapa Minggu umur dia Hari ini ni reban 3A kita panggil. Ha uh -ha. -huh. Umur 13 hari. 13 hari ya uh, dia. Bakar eh. pun daripada Ros Ros 308. Kenapa kena guna bakar berlainan je? Uh, kekangan dari segi jumlah yang kita nak lah. Kita nak 15,000 break yang sama tak dapat disediakan waktu tu. Okay. Jadi kita kita masukkan dalam satu floor break yang sama. Kita tak campur break lain okay. Auto okay. Uh, dari segi sekur, biosecurity lah Biosecurity yeah. Berapakah suhu di dalam ni sekarang? Umur 13 hari biasanya dalam 29 ataupun 30, 30 di hari di sel -sel yang ni lah. ha. Yang ni kan ayam ni macam nakal sikit lah Tapi ayam saya pegang ni ada ekor Ayam ayam haji tak ada ekor ni bakar lain rasanya ni. Bakar tu tak sama Ay, tapi ya. jantina tak sama. Oi. Yang ni yang tu bukan ni betina sebab ekor dia panjang. Ha uh -huh. Yang saya pegang ni jantan. Ekornya pendek ataupun lebih kurang semi round sini. Oh, kalau kau uh. nak tahu kau tengok ha. Nampak tak ekor yang ada berekor panjang ni betina. Saya ingatkan jantan. Ya. Yang ini jantan. jantan. Jantan bulu kurang sikit. Tapi betina bulu agak banyak sikit lah banyak sikit. Ha, Itu berbeza okay. yang ketara lah Kita belajar sesuatu hari ni Terbaik lah Okey, Ok Ji, lepas ni kita pergi ke ayam yang umur berapa ni? 16 hari bawah 16 hari saya. So dia dah besar dah Daripada yang tadi tu Lebih besar, lebih berat dah saya rasa yeah. Dan dia lebih muscle lah dia Meronta dia lebih kuat lah yeah, yeah. So kita lepaskan dia Kita tak nak bagi dia stres Ayam ni matanya sehat Ok tak stres Alright Ok pergi lah Bismillah Jom Ji, kita pergi tempat ayam lain Ayam ni berat dah Haji eh. Ini ayam yang ke berapa hari ni Haji dan uh, Haji boleh ceritakan seber sedikit apa yang berlaku dalam kawasan ni sekarang. Ayam ni dah berumur 20 hari. Okey. Beratnya uh, menghampiri 1 kg lah. Alright. Biasanya Betul. kita akan timbang ayam ni pada minggu ketiga Besok lah maksudnya mm -mm. Jadi anggaran semasa ni hampir 1kg mm -mm. Ruang yang kita nampak sekarang ni Banyak petak, banyak kolam, banyak partition maksud saya Delima mengadakan satu usaha sama dengan UPM Untuk membuat research and development mm -mm. Kita buat study penerimaan ayam Delima Dengan menggunakan probiotik tertentu mm -mm. Kita nak tengok penerimaan ayam tu dari segi pembesaran dari segi kadar kematian program yang mana satu yang sesuai untuk kita explore ataupun kita kembangkan pada satu hari besok kerja-kerja yang dilakukan ni memerlukan effort yang banyak lah sebab dilakukan secara manual pemberian ubatan secara manual air secara manual dan juga pemberian dedak secara manual Jim, minta maaf lah ayam ni kan ada tak je, je, kenapa bila kita pegang ni ada tak kaedah nak menenteramkan ayam ni Ajit? Biasanya melalui pengalaman lah ini. Ah, pengalaman dia eh. Mungkin ahli kita boleh share dengan penonton dia. Tangan tu apa ni jarang pegang ayam <laughs> tu. Dah saya dah biasa <laughs> ayam ah, dah terus senyap ah, diam. Ya. Ah. Ah. <laughs> <laughs> Jadi tak ada kaedah tu tu lah Cuma kita pegang tenang dia lah ha, ah, ah, ha, ah, ah, ha. Ah. Macam tu Biasanya saya pegang di bahagian tengkuk lah ah, Bagi dia tenang Sebab ah. sini ada satu kelenjar okay. Dia panggil gland dia kat sini okay. Kita boleh tenang dia lah Saya cuba pegang Bismillahirrahmanirrahim Tenangkan dia Eh betul lah lagi, Jadi lah Haji, <laughs> Haji. Terima kasih tip ni Ada apa-apa lagi info Nak diberi tahu kepada penonton Supaya kita dapat uh, Lebih tahu Bagaimana kita Dari sekor ayam Anak ayam Sehingga dia besar Untuk kita itirafkan dia Sebagai ayam organik Haji Pertama dari segi Pemberian makanan Okey Sumber makanan yang kita gunakan tu tiada penggunaan sebarang antibiotik Alright. ataupun tiada sumber protein daripada haiwan dan kita kena pastikan proses pembuatan makanan tu daripada awal sehingga akhir menempati piawaian organik tadi. Yang kedua, pemberian dari segi ubat-ubatan ataupun suplemen tiada sebarang antibiotik di-introduce pada sistem ayam contohnya penggunaan kimia tertentu ataupun bahan-bahan yang tertentu untuk pembesaran ayam macam growth promoter tertentu yang daripada extract chemical itu dua elemen yang penting lah ha, untuk menghasilkan ayam organik jadi dari segi tumpuannya mesti lebih tertumpu kepada ayam tu berbanding ayam komersial sebab Ayam organik ni dia fragile dan mudah terdedah kepada cabaran penyakit. Jadi apabila berlaku suasana macam tu Kos untuk overcome masalah tu sangat tinggi Jadi itu tiga poin yang penting lah Untuk menghasilkan ayam organik Terima kasih Haji saya lepaskan ayam ni Kasih dia tak nak stres Dia ada besar dengan sempurnanya Dan dia menjadi ayam organik yang bagus Untuk dikonsum oleh semua rakyat Malaysia Haji eh? ya, okay, InsyaAllah Alhamdulillah saya dah siap lawatan ke ladang ayam organik delima emas bersama Haji Nasir. Terima kasih banyak kami ucapkan. Tetapi lawatan ini belum selesai lagi Kami akan pergi ke next level Di mana kita akan tengok bagaimana mereka proses ayam itu di Seremban Ayam last yang kami tengok sudah berumur 20 hari Ayam tu akan menanti lagi 10 ke 13 hari Total 30 ke 33 hari ayam tu akan disembelih Penonton Destinasi TV jangan lupa like, komen and share Subscribe ya Semoga kita jumpa lagi Zaz